Saya dah tak tahan. Korang ni asyik gaduh je. Korang ni macam anjing dengan kucing. Ke zirafah dengan zebra. Saya akan main dengan korang balik bila korang tak gaduh dengan minta maaf. Saya akan tunggu je kat atas katil ni. Saya tak akan pergi mana-mana. Saya banyak kesabaran tau. Senyapnya macam ada tak kena je. Baik saya pergi tengok. Mak, awak buat apa ni? Awak tengah tunggu apa tu? Ya, Mama, saya tengah tunggu zirafah dengan zebra tu berbaik balik. Diorang asyik gaduh je. Diorang tak nak dengar cakap saya. Baik diorang jadi kawan balik. Okey, baik Mama cakap pula. Korang dengar tak? Baik korang minta maaf sekarang. Mama rasa dah settle lah. Mama rasa diorang dah berbaik balik. Mak, baik awak pergi main dengan kakak dengan abang awak. Mesti lagi seronok kan main sama-sama. Nanti kan awak cakap dengan binatang-binatang ni je. Baiklah, saya nak pergi main dengan diorang lah. Apalah diorang buat tu. Saya tengah marah dengan korang tau. Korang dengar cakap mama saya je. Sebab dia tu dewasa. Tapi korang tak dengar cakap saya. Mana boleh macam ni? Yulan, awak kena baik-baik sikit bila awak angkat dia nanti. Kalau tak terpecah nanti. Yelah, saya baik-baik lah ni. Nanti saya terkejutkan Pia pula. Pia, apa awak buat tu? Saya tak sedap lah. Saya memang manis. Tapi janganlah makan seluar saya. Pia, sebenarnya saya suka juga kat awak. Tapi saya tengah bersihkan sangka awak ni. Awak tak boleh buat apa-apa pun. Awak gigit saya pula. Saya tak sukalah. Apa korang buat tu? Hai korang. Hai Emma, kita orang tengah bersihkan sangka Pia ni. Julian tengah tolong kakak. Coolnya, saya nak tolong. Apa boleh saya buat? Saya boleh tolong masukkan jeram baru ataupun masukkan air. Emma, awak tak payah nak tolong lah. Abang rasa kita orang tak perlukan orang ketiga kat sini. Bye. Apa dia? Saya tak boleh buat. Tapi saya kan nak tolong. Emma tak payah tolong. Kat sini pun tak ada tempat. Semua dah penuh. Baik awak keluar dari bilik ni. Sedihnya. Baiklah, saya memang nak tolong je. Nak tengok apa Mama buat pula. Mungkin saya boleh tolong Mama. Mama, buat apa tu? Boleh saya tolong? Nak tolong? Tak apalah. Mama baru nak potong lada ni. Saya boleh buat lah. Bagilah saya pisau tu. Saya pandai potong tau. Emma, Mama tahu awak pandai potong. Tapi pisau ni tajam lah. Biar je lah. Okeylah. Saya boleh buat benda lain. Mungkin saya boleh siapkan meja ke. Ataupun kemas pinggan mangkuk. Saya sukalah. Bolehlah saya buat. Emma, jangan buka lagi. Mesin tu tak siap lagi lah. Dia tengah pusing lagi. Awak tak boleh nak kemas lagi. Saya tak boleh buat apa-apa pun. Saya tak boleh nak bersihkan sangka dengan halangan Yulan. Tak boleh nak masak. Tak boleh buat apa-apa. Emma, Mama tak perlukan bantuan awak kat dapur ni. Mungkin awak boleh pergi tengok Papa. Tengok apa dia buat. Mungkin awak boleh tolong dia. Yelah, Papa suka buat benda menarik. Mungkin saya boleh buat apa-apa. Saya dah sampai kat bawah. Siapa sampai pintu dulu menang. Yulan, tunggulah. Kakak nak sampai. Korang nak pergi mana ni? Boleh saya ikut? Soalan apalah tu? Kita nak pergi keluar lah. Kan cuaca elok. Saya pun nak keluar lah. Saya boleh tolong angkat skateboard tu. Mama, boleh tak kita nak pergi playground? Sangka Arnab Pia dah bersih ke? Mama tahu tak betapa busuknya sangka tu? Pia tu badan je kecil tapi dia banyak buang air. Sekarang semua dah bersih. Baiklah, tolong datang balik masa makan nanti. Mama perlu 2 jam. Baiklah Mama, nanti kita orang balik tepat masa makan. Tapi saya nak ikut juga. Mama, saya pula macam mana? Tak boleh Emma, awak tak payah ikut. Awak duduk rumah. Alah Emma, kita boleh duduk kat rumah je. Biar kakak dengan abang awak pergi main. Saya rasa tak adil lah. Lagi satu benda saya tak boleh buat. Diorang tak nak saya ada sekali. Saya nak pergi kat Papa lah. Papa ada kat sini ke? Hello? Mesin apa ni? Vacuum untuk kat luar ke? Hai Princess, ni bukan vacuum lah. Ni pembersih tekanan tinggi untuk bersihkan batu-batu semua. Awak nak tengok ke? Pembersih tekanan tinggi? Saya pun nak buat lah. Saya boleh tolong bersihkan. Emma, ni bukan untuk budak kecil lah. Sebab tekanan dia tinggi. Papa tak nak. Tak tahu kalau awak boleh pegang dia kuat-kuat. Mari sini. Bila Papa dah pasang nanti, jangan datang dekat sangat, okey? Apa dia? Saya kena tengok dia jauh je ke? Boringnya Papa. Saya nak tolong lah. Tapi Emma, awak tak boleh nak tolong Papa. Sorry, pergilah tanya Mama ataupun abang kakak awak. Alah, saya dah tanya lah. Saya tak boleh nak buat apa-apa pun. Saya tak boleh bersihkan sangka anak. Saya tak boleh masak. Saya tak boleh pergi playground. Sekarang kat sini pun saya tak boleh nak tolong.
Alah, janganlah nangis. Papa tak tahu pula. Marilah, Papa ada benda nak buat. Tapi mari kita buat sama-sama. Kita buat benda cool, nak tak? Apa kita nak buat? Kita nak pergi keluar. Apa awak kata awak? Memang baguslah. Nak keluar, tolong balik masa makan nanti. Jangan lambat ya, setengah masak ni. Papa, kita nak buat apa ni? Kita nak keluar pergi mana? Sekarang saya seorang-seorang je kat rumah. Semua orang dah keluar. Diorang tak nak makan masakan saya ke? Okey, saya dah pakai seatbelt. Kita nak pergi mana ni? Saya tak sabarlah. Mula-mula kita pusing-pusing dengan kereta ni. Lepas tu kita boleh makan aiskrim yang sama besar dengan awak. 20 skop. Yippee! Saya boleh duduk depan lagi. Cepat Papa, bawa laju-laju. Hana, ni kali terakhir saya cakap. Kalau saya buat tricks yang cool, saya akan buatlah. Tak nak awak hentikan saya. Yulan, awak mana boleh turun slide dengan skateboard atas kepala awak? Sebagai kakak awak, saya kenalah bantah. Anak-anak, kalau korang dah habis bincang, makanan dah siap ni. Marilah basuh tangan, lepas tu kita boleh makan. Macam tak bagus je kat playground tadi. Nampak macam diorang dah gaduh je. Kita orang dah balik. Makanan dah siap ke? Saya baru je makan aiskrim tadi. Mana boleh masuk dah? Tepat pada masa. Macam mana korang keluar tadi? Memang hebatlah. Papa dengan saya memang seronok tadi. Gembira Mama dengar. Mama kat rumah bosan je. Korang semua keluar. Dapatlah awak kawan main kan, Emma? Yelah, Papa dengan saya memang kawan paling baik.